Verdade. Gabi. Gami me invade. Lembra? NX. Nama? Kau hantar link tu sama aku cari kau punya ni. Dia tak, dia tak. Gami me invade. Gaming fácil. Sekarang nah, ni lah macam Rudy. Okey, dapat. Dapat dapat. Sekarang nah, ni lah macam Rudy. Wah, okey, boleh dapat. Dapat dapat. Sekarang nah, ni lah macam Rudy. Siapa ya? Wah, okey, boleh dapat. No, oh, I can hear you. Sekarang nah, ni lah. Masalahnya, aku dah build YouTube aku. So, the thing is kan, aku tak tahu kenapa. Aku dengar daripada mic kau. Aku dengar daripada Discord kau lah. Masalahnya, aku dah build YouTube aku. So, the thing is kan, okay, aku tak tahu kenapa. Aku dengar daripada mic kau. Aku dengar daripada Discord kau lah. Masalahnya, aku dah build YouTube aku. So, the thing is kan, aku tak tahu kenapa. Aku dengar daripada mic kau. Aku dengar daripada Discord kau lah. Masalahnya, aku dah build YouTube aku. So, the thing is, aku tak tahu kenapa. Aku dengar daripada mic kau.
aku dengar daripada Discord kau lah. Masalahnya aku dah mute YouTube aku. So the thing is that aku dengar daripada Discord kau lah. Jaman. Hello man. Okay. Echoing ya. Hello. Vaji. Aku tengah tengok lah sekarang. Atau kalau aku live tak ni je. Begitu kau. Dia kau buat. Kau tengah tulis nama. Ha? Kan. Tak memang aku diri. Nah, ini. Dekat apa nama? Dia kata live ah. Okey, sekarang kau tengah tengok FEL Kilo 141. Kau tengah tengok M41. Okey. Tak. Gegami with Archie. Aku rasa it's not about dia tak ada banyak weapon tau. Dia ada weapon tapi dia ada variant of the weapon kan. Kan macam tu kan? Yeah. Ha? Put one more time. Slide of hand lah pakai. Four punya reload is already like so goddamn fast. Especially in four part. Buruk sih LM15 punya barrel, sangat buruk.
jiwa. Senyap dan pas letupan darat. Di mampus beliau. Sumpah mampus. Aku stop stream lah. Unsubscribe. Aku tak suka kau pakai bahasa Melayu. Kakak Savib, tadi abai pak masuk tadi tu, dia nak bagi tahu aku ada VIP dekat betul dekat dengan area aku ni. Kau orang ingat tak jengga macam-macam, alah. Aku dah penat ni. Asal operator kau. Macam Okey je. Ya, ada sebab lagi pergi. Go. Penyerang Ripalman kelas 1. Kalau butuh kau kanan. Team deathmatch. Enemy threats in the AO. You are clear. Kerja kau untuk repel je lah. Get it? Rifle je lah. Tak ada rifle je lah. Aku nak repel bodoh apa repelling? Kerja kau nak repelling je. Pedas ya. Sumpah noob bodoh. Aduh. Ya. Dia tengah tunggu je kau. Aduh man. Betul lah. Jadi kalau ya dia lewat vision dia memang camping sial. Friendly UAV. Sikit. Ya delay lah kan. Oh what the fuck. Oh kailah buat juta. Naik ke brandis letak je tadi dia. Silence available. Ah, there's silence available lah maksud dia. Oh, ni perk yang tu dah, yang extra perk dah. Macam mana aku lupa. Ya. Macam dulu dia perk tu. Dia perk tu actually dia tukar kill streak. Tak. Dia instead of call dia kill streak, call every kill yang tu dia akan dapat apa perk.
So. Yeah, basically instead of kill streak, kau dapat perk streak lah. Well, kill streak for perk time. Dia punya sprinting dia still asthmatic lagi, Mat. Dia totally sprint lambut. Oh, dia limited sprint eh? Nice. Dahlah, kacau dulu kan asthmatic. Lari. Kau boleh mati macam tu, sial. Alah, standard quality ya. Oh, dia apa? Dia delay tu. Oh, akibat nice. Kau pendek sial info kau, what the fuck. Boleh jadi sebuji je. Select tak ada foregrip ke? Tu kalau ada foregrip kan nampak nice gila. Aku rasa tadi M13 aku macam. Ya, it's M4. In the area. Dia kor mumpet dah. Ketuku. What the shit? Akulah phone aku ni aku set. Ya, yeah, aku phone aku pula aku set low brightness. Tak apa aja. Ni ada ni tak? Apa pro perk? Ada tak? Tak ada eh? Apa tu? Perk ambil tu. Perk apa pasal perk tu? That's fine lah. But I don't mind kalau dia buat yang tu.
Matilah sial. The fuck, matilah sial. Aduh. Be advised, enemy personal radar active. Ground war atau apa? Enemy. Astro problem ke? Tak dengar apa kan? Every key boleh cheat by every time, every fucking. What you did? If I ask you again, push me and never look back. Aku kena ada splitter. Yalah, untuk mic dan headphone. Serius lah, aku semula ni lagu memang ada problem. Dia tak baik. Tak. Lagu Goodbye lah. Lagu Thai yang kau shake kat Alif. Ya. Dia. Yeah, let my chill fuck the man. Maaf, tiba-tiba ada moral conscious apa ada di sini. Aku tu, ya, fuck, chillax, man. Lagu dia ni kap kum klap pepap utu pap eh. Eh?
Kita siap cari pap. Sebab jadi gue ada moral conscious, subconscious ni bullshit ni. The song, chill out. Dah lah jadi gue ni. Nak trigger. Don't explode, man. Jeez, chill out. Breathe, man. In, out, in, out. Nampak kau. Tadi pun orang shoot kau. Terus cari. Aku nampak ada lain-lain. Laser tadi. Kalau rumah tadi. Ada rap lah lagu ni. But at the same time, kalau it's well done, I don't mind. Tak tolong, tak perlu top up, foto tak top up. Berarti it's not sure. Just make it work. Push ya Zee. Banyak bodoh. Acting girl. Yes. Dia put aku punya expectation low sangat. Aku rasa aku jadi. Aku lah. Apparently, ada lah juga yang special. Tapi bila aku dah jalan beberapa hari gini kan, 7 days ni kan, jadi level, betul tak? Jadi level. Orang yang attractive is as much as orang yang apa decent. What the fuck? Aku tak ada orang purchase dari dulu. Memang kau je tiba-tiba apa, snap tu kan. Lek abang, aku cakap untuk dia tak ada terus mati tu. Terus tegang. Okay, tu daripada aku mati dengan kamu. Kau boleh tak tap off? Kau bisa title kalau boleh pakai dia. Ganggu view of you. Habis sepul boleh lah. Kau tak nampak ke ada orang tertembak kau tadi? Aku nak tengok yang kena bullet splingy. Dia pipi muka baru macam oh, dia...
Pucuk aku. UK, tak isap. Serius lah? Man, GG. So. Apa info? Info dia dulu best gun kot. Fuck do say key people. Nak trick shot, nak manjang. Nak pam. Butuh lah. Oh, in this game info high damage pula. Nah. Compared to the AK. Tadi sebab dulu orang suka main AK sebab damage banyak obviously. Lepas tu aku macam main AK macam it's not for me aku. Slow fire rate, lepas tu apa, recoil dia unpredictable kan. Pakai M4 balik. Sebab aku dah memang biasa gila dengan M4. Recoil dia actually unpredictable kan, tapi aku suka spread dia. So aku pakai je lah tu. So aku dapat agak bila dia punya third ataupun fourth spread tu kat mana. So memang guarantee kena headshot panjang kan. Lepas tu aku dah biasa dengan dia punya apa nama, dia punya recoil and fire rate dia tu. So bila aku pakai main Modern Warfare 3 ni, sampai orang panggil aku panggil hacker lah. Aku macam alah, day to every makanan lah sial. Hacker! Kenyang. Let's be honest.
Akhirnya kau nak cakap higher fire rate apa than M16 punya burst tu. Tapi I mean dalam game lain pun actually memang betul pun. Pamas punya apa, dalam quality punya game dia lain kan, Pamas punya fire rate tinggi lagi daripada M16. Yeah, it's just that annoying sebab dia 25 turu lah. GG. Bulan 4. Aduh, apa dia buat naik dulu? Oh, oh, boleh revive. Oh, nice. Oh, no, tak nice. Mr. Fryo, we'll get him next time. Cyber attack. Get the device, let's go team. Kalau kau main Call of Duty man, kan? Drifto punya channel kan? Is your best friend lah. Mati ke nanti? Mati ke? Noob siap. Ni info-info kan? Tak pemat yang tadi tu. Ah. We've got him on the rope. Don't let your guard down. Tapi cool lah dia boleh revive balik. Sekali je kan? Ha? Macam mana? Supply medical device banyak. Dia bukan lah, dia basically device. Dia supply medical supply something. Sekarang ni dia kerja dengan apa tu? Satu company yang sebelum tu sakit sikit lah dia. Tak kena dengan gaji dia ke. Dia bawa pukul kat atas yang pergi. Dia ada pilih department tu. Cyber attack. Cyber attack.
7 lah. 7. It's like 7. Ayuh ni, ni. Tulis. Tujuh badan. 9. 9 lah. Lagi jadi dari layar cipta. Cik ni mana tengok dia tu mungkin dia. General electricity. Supply terbakar NS. Mungkin dia ni kat kot manufacturing ke kat kot dari bila. Cuma dia juga tinggi dia. This is general electricity ada kot. Switch inside. Cyber attack. Eh, kalau hijau kan? GE Healthcare. GE Healthcare. Emang dia? Hostile at the EMP. Enemy Wilson deployed. Nah, dia dia di GE Healthcare. Dia ada subsidiary dia tu. Subsidiary GLK himself. Ya, dia ada subsidiary yang panggil dia. Okay. So, enak aku cakap GE. GE yang ada information. Kalau dia dapat transfer lah. Tapi tu lah, dia handle dan pada pada dia dan of course dia best sana ni pada bonus ikut department lah itu tapi tu biasanya one of the best. So we should win that. Fish dekat Malaysia semakin kecil. Dia tengah stop orang-orang support dekat sini supaya orang-orang yang kerja bawahan kan transfer terus ke Switzerland. HQ lah. Tengah berasa. Ada bagian dari itu yang dilakukan sebab IT sekarang mungkin tidak boleh automate lah kan. Saya tak tahu sangat kan. Sebabkan saya ada boleh yang boleh buka rata automation. Okey. Dia dah boleh jalan automatik. Tak perlu dalam macam tak. Sekarang ni kerja wabahan. Nanti terus direct terus application terus. Dia kurang level. Oh my, come back, my, come back. Kau ditik. Oh man, come back man. Pressure, man. Dah start kena bro. Blue kan? Yeah. Yeah, how far back am I? Aku tak tengok, kau tengok ada orang tengah nak plan bomb. Bro, dia tak plan bomb. Piece of shit. Oh, menang. Bullshit. So,
Super creepy. Aduh, ya. Yeah. Dia mesti main dengan phone tu. Dia dapat aku ke tak? Dapat aku tak? Tak ada aku lari bukan boleh tengah-tengah dunia lagi ya tu. Pick up the bomb and hide first eh. Dia nak I'm so excited. I'm so excited. Memanglah nice tengok orang menangkan game tu kau. Nice, come back. Go back, go back, go back, go back. No, no need to know the details. Sekejap. 5 je ke? Bukan 6. Ada TDM 20 player, apa-apa havoc kira. Eh, main lah realistic mode kan. Realistic mode malam, ha? Tak, realistic mode. Yang what? Yang tak ada hard tu lah gila. Ah, aduh, yang chat tu lagi. Tak buat masa baik. Oh, yang tadi tu. Yang tak ke belakang baik nak sini tadi. Tadi. Kenapa sih? Oh, tengah-tengah. Second to last itu. So the project tu. Kita orang kata tempat. Tapi nak cari tempat lain pun tak ada lah yang tempat. Jadi kita duduk tengah. Tak, kita jumpa. Ini seorang duduk. Ah, ada duduk tepi lagi ya, boleh sikit. Tapi tengah. Okay lah. Yes. Tapi Pak Selina ya. Pak Selina. Kurang. Haji, tapi Haji bukan duduk sikit lah. Haji duduk sikit lagi. Dia duduk sikit bestnya. Kita dapat tengok tu lah. Yang tak best ni apa tak? Kalau kita tandas kan, takut ganggu kan? Satu lagi kalau nak tanya. Tak apa, sebab situ lah. Lah, tapi kalau orang tu sampai siang kan, kita ni flight tak apa kan kot tadi. Tolonglah jangan. Apa, Chinese ni turis, aduh ya. Sumpah doh man, Chinese turis annoying sian. Seriously, ada. Ada enemy spotted. Sekali. Dah bunuh sendiri. Cuma kita tulis diorang. Don't behave. Tapi tu kan agak pelik kan. Outdate. Sebab email tu pun sampai ini. Memang dorong pop check in. Mungkin orang CB memang jenis ni juga tak dapat terus check in terus kan. Okay, macam kita tak macam kita kat Malaysia. Lambat sikit kan. Tu lah. Boleh lah, betul lah, betul. Nampak tak? Yes. Tapi kau punya budak lah kat aku. Dengan cepat dah tak sabar dah lah. Community leave lah. Community leave. KG. Community leave KG.
to cave in. Dengan apa? Dengan dia frappuccino kan? Enemy personal radar in the air. Uzi, Uzi masuk. Uzi, tunggu hingga haru dia. Lol, dia mute mic dia. Lil. Tak rasa nyampah lah man, main game tu. Kerja tech tu. Tak adalah, kill confirm. No, apa tu nak pergi tech tu. Ni mati. Bisa ni. Ya, apa? Kita tadi masak tadi kan? Tadi jalan tadi turu-turu Cina. Aduh. Yondong. Macam apa? At least tak ada lah, at least aku cekit. Enemy UAV overhead at the cave entrance. Paling tak beli, kalau dia paling beli tak pun dia fikir nak berdikari pun tengok lah GPS dia. Tak kalau dia tak ada GPS pun. Kalau tak ada internet pun lagi dia dekat public. Ya, Uzi ni ada ke tak? Enemy. Apa YouTube channel face? Oh, sekejap, Uzi. Set PC kau. Enemy UAV overhead. Enemy's halfway there. Tak kerja, apa babi? Nangis je tai je. Apa tu? Lag kot. Aku rasa lag kot. Man. You're embarrassing. Ya, agak jauh juga lah dia boleh shotgun kill. That infamous hated shotgun. Kenapa main? Kenapa beli? Tak ada laptop pun, tak ada komputer pun nak main.
Oi. Tadi lo okay, confirm memang kena pakai short range weapon. Lol, man. Cancel reload tu, semata-mata. Belakang kau, man. Enemy UAV overhead. Enemy precision airstrike inbound. Take cover. What the fuck, hey, man? Tak nampak. 20 seconds. Time's up. Get moving. Enemies in the air. I got it. Dia cakap dia gerak touch screen. Suara kau macam ke dalam. Man, hello. Suara kau ke dalam kan ni. Ya, aku keluar masuk je. Ah, okay. Lo, dengar. Ah, tak tadi somehow aku dah. Cari wifi tak tadi tiba-tiba je tah. Discord punya app jadi bengkong jap. Tiba suara kau jadi macam ke dalam. Aku dengar lagi tapi sangat low ah volume. Ah, okey ya sekarang. Lo, kau join me match. Winning, nice.
Oh yeah, nice. We're taking Charlie. Hostiles in the area. Kaki tu? Kaki tu? Well put. Swing. We lost Bravo. What's up? Enemy at the missile launcher. They were on the half file last year, map. Cheap battle. I'll be getting a key door. But they're cool. Enemy at the church. Tambah sejam. Yeah. What's up? Friendly shield turret destroyed. But well, think you go down. Come here, bang, go. Yeah. Contact. Untuk ambil diri aku sendiri. Tak phantom aku balik lu. aku akan jump to astral plane kan, untuk hantar diri aku dan ambil diri aku di same time. Alah, sikit lagi. Bapak sedih sial, kau cari kau mati, kau sumpah sedih sial. Dead body kau tercampak kat dikit tu. Aduh, dah lebih dari luar. Kau nampak dah ada pave lu turun. Lagi nak tembak ai. Guys, run away guys. Lepas tu duduk di open pun tembak. Oh lol, heal up. Lepas tu die like a bitch. Ya, tu Vitons apa tu? Okay, you just died by a Vitons lah. No? Siapa sama? Gas cloud. Gas. Oh, sekarang tak ada nuke dah ke? Dia gas fly kalau dia boleh berkill. Ha? Is it?
ni apa ni, 18 skill tak mati-mati. Apa? Wow. Barulah perang man. Lalunya orang yang cakap itu yang mati. Come on, let's do it. Bagi salam pun macam tu cuma. Silap dia jawab salam pun macam tu. Enemy team. Tak, enemy punya team banyak banyak group player lah. Memang moving gila babi ke. Kenapa? Ah, duit, man. Tahu tak apa? Aku ingin kau suruh skin sebab kau mati. Aku macam, oh babe, man. Oh, don't die. If you die, man. Aku balik rumah. Kena kau siap. Embarrassing gila pun. That's like the worst. That's like worse than apa, Molotov agency you. Is that a VTOL? Shit. Tahu tak apa, aku macam asal kata tiba kau jumping gila babi. Nice. Oh, nice man, come back king man. What? Do as gay as you can man, seriously. Yeah, apa function submit? Apa function submit? Macam tak ada orang kena damage pun. Oh. They got C je. They got C je. Let lah. They are still leading. Well, they getting B lah pula kan. So Bravo man. A bit of egg man, bravo man. Ini dah nampak. Oh, okay. Come on, menang lah, sure. Apa dulu? Phosphorus, eh?
Play of the game. Play of the game pada butuh lah. Play of the game. Sumpah. Play of the game. Lepak, kau mobile lah bro. Kau mobile. Agak sedih lah. Kau mobile best game tu tak lah kot. Nice game tu yes. Itu fucking emulator man. Aku can't wait kalau Diablo Immortal keluar kan. Lepas tu nanti kan game belum support kan. Memang aku gelak sekali. Don't you have phone? Why do I want to play my phone when I can see it on my PC? Tak lah, tapi best lah juga kalau boleh main Diablo Immortal lah sekali. Immortal